Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, kita CCT. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni macam korang tengok dekat title, kita nak buat Shopee 12-12 haul. Yeay! Oh my god, excited. Harganya RM12. Kita sangat excited lah, yang murah-murah ni kan. So ya korang, ini dia semua barang yang kita ada. Masa pertama, jajan, this one. Apa ni? Wah! Bayangkan korang ni RM12 je. Contact lens case RM12. Murah nak apa. Hari tu kita pernah beli, harga dia RM4 lebih guys yang kita beli tu. Tapi benda ni dah hilang. Ni dah hilang. Sebab apa function benda ni je. Warna yang hari tu kita beli warna rose gold. This one warna pink. Pink yang shiny. Nampak tak comel gila kan? RM12 je. Supaya hilang kan? Yang hari tu sebab tu kita beli. This one. Kak lagi. Ibu beli ni. Magic kan ibu? Cing ibu beli ni. Mana lagi guys? 12 sen. Hari tu kan masa 11-11 kita dah beli kan. Orang cakap terkejut lah tengok. Kita buat haul apa spender kan. Ha, ni kita buat haul lagi spender ni. Biar apa gelap. Parcel. This one. Biar senyum-senyum aja ya. Kita beli ring box. Nampak tak ring box ni harga RM12 je. Boleh letak cincin kahwin korang tu kan. Ha, tak nak letak merata, letaklah dalam box yang comel ni. Okay. Rasa ada warna putih je. Ada warna lain ke? Tak tahulah, tak ingat dah. Ha, just fine. Cantu. Ni buka. Kecil je, macam tak ada apa. Tapi sebenarnya ada apa-apa. Wah! Wah! Kita beli. Kau ingat kita beli apa? Dia semua, dia nampak tak? Ha, nak pergi dah. Dia tak boleh nampak gunting ke, pisau ke. Ha, this one. Storage apa? Storage untuk skincare kan? Kita belilah sebab kita kan selalu balik kampung ke apa kan? Belilah benda-benda ni. Senang nanti nak simpan apa-apa. Okay, dia ada tutup. Dia punya ni, dia macam lip gloss punya storage kan. Ha, kalau korang jenis yang nak mulakan bisnes apa? Tengok guys, baru beli. Tengok ni, dia dah gigit dah koyak. Kalau korang jenis yang baru nak start buat bisnes lip gloss kan, boleh beli botol yang macam ni. Murah je yang ni. Gila, of course lah RM12 kan. Patutnya dapat harga mungkin dalam apa? 20 sen, 30 sen, macam tu je lah harga asal dia kan. Haa, this one dia taklah plastik. Macam secure lah, dia bersih lah sikit kan. Haa, dia banyak. Wah, kita plan nak letak skincare juga dekat dalam ni. Cek. This one. Kita dah buka berapa barang. Wah, kita beli. Eh, bahayalah pisau ni. Kuku punya buffer. Ni this one. I'm sure ni dia. Okay, this one. Yang ke-6. Dia apa? Wah, nama warna putih ni. Tempat simpan berus gigi. Berus gigi kan. Nak travel, letak dalam ni. Tak adalah kotor, letak kat luar je kan. Dalam bag macam tu je. Eh, hey, biar janganlah baca Yasin eh. Ya, jangan baca buku ni. Buku ibu. Janganlah gigit. Ah, this one. Okay, simpanlah dekat dalam ni. Wah, dapat warna putih. Baik kalau dapat warna hijau, biru. Tak boleh nak terima. Pink tak apa. Ha, pink lagi suka. Okay, this one. Kita nak buka. Dapat apa? Kita beli apa? Dia punya perasaan tu kan excited gila. Padahal beli. Beli sendiri tapi excited. Eh, mana? Tak ada je. Weh, dia tipu gue. Tak ada barang. Oh, ada. Jahatlah, kita nak. Astaghfirullahaladzim. Kita beli this one.
Nampak tak? Pin pom pom. Pin. Clip paper clip pom pom. Warna pink. Mainkan kita memang tak warna pink. Boleh dekor kita punya planner. 12 sen. Seterusnya, this one. Excited lah aku. Wuuu, ni ikat rambut. Ikat rambut Daisy. Comelnya. Boleh buat sebagai gelang kan? Tapi dia kecil lah. Ketat. Comelnya. Ah, this one. Ah, jangan main! This one. Thank you. Nak juga pergi. Thank you. Yeay, kita beli apa? Oh, ni macam barang dapur. Barang dapur! This one. Ni tempat korang letak atas mangkuk tu kan. Nak simpan dalam peti. Tak nak bagi bau peti kan dekat kita punya makanan. Tutuplah dulu. Wah, dia macam silikon ni. Letak silikon. Lepas tu kita tarik tau bagi dia ketat. Ni peta. Ada bentuk bulat tapi kita ambil peta punya. This one. Simpan dulu. Ya Allah, Akbar, Masya Allah, sekejap. Lepas tu seterusnya ialah this one. Cici, kita beli this one. Apa ni? Dia macam check kita punya temperature. An easy and safety way to know your body situation. Fever scan. Nampak tak? Harga dia 12 sen. Tengok macam ni. Kita tak tahu lagi macam mana cara nak pakai. Tampak dekat dahi kot, dia cakap. Dia macam warna dia bertukar macam ni. Ikut kita punya suhu lah tu. Mana? Oh, dia bertukar guys. Nampak tak tu? Nampak tak? Cuma nampak tak? Tu. Nampak tu? Dia dah bertukar warna kelabu. Okay. Oh, pasal dia jadi gelap balik. Wah, boleh guna banyak kali lah. Pasal ni, kok. Wah, yang ni bukan 12 sen. Tapi kita beli waktu 12 hari tu. Lipstick daripada Pink Flash. Sebab kita tengok macam viral gila orang beli benda ni kan. Satu ni kita beli dapat RM1.98. Kita beli 3 je. Sebab warna ni je yang available time tu. Warna lain dah banyak sold out. Mungkin sebab dia buat apa? Sale kan? This one. Kita buat, orang cakap best. Kita baru nak try. Oh. Cantiknya colour. Kita beli 3 je. Colour yang kita beli ni P01 N04 dengan N02. 3 pieces. So kita try yang ni je dulu. Satu. Cantiknya colour. Dia tak melekit. Yelah this one. Ni apa? Kita beli rantai. Yang ni harga dia berapa ringgit eh? RM4 kot. Dia ada 5 meter dekat dalam ni. Tengah buat DIY. Kita belilah. Dia bukan harga 12 sen this one. Harga warna dia ialah warna gold. Dia ada warna casing gold, warna silver, warna rose gold. Tapi kita ambil warna gold biasa je. This one. Tapi ya janganlah langgar. Buntut besar ni. Ialah this one. Kecil je kan pasir dia. Wah, kita ni barang rumah, barang DIY. This one. Kita beli nok. Yang tu kita letak dekat kita punya drawer mana-mana. Kita nak buat DIY untuk drawer yang kita beli hari tu daripada Lazada. Harga dia dalam RM84 masa beli tu. Sekarang dah RM90 lebih. Kita nak tambah ni nok ni. Kena beli lagi 2. Harga asal dia RM2 lebih. Dapat ni 12 sen je. So kita belilah. Ada 2 saiz. Saiz kecil dengan saiz besar. Ni kita ambil ni saiz besar. Nampak tak? Dia macam corak kayu. Cantik kan? Okay korang. Itu saja kita punya haul kali ni. Daripada
Shopee untuk harga 12 sen. Okey, mungkin ada yang 12. Kita dah tercampur pasal kat sini. So, ya, yeah, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okey, see you guys next time in my next video. Jangan lupa watch part 2. Bye-bye.